Ah, okey, jap betul. Kamera sikit, betulkan kamera sikit. Ah, mari sini, mari sini, mari sini. Ha, kita ada tetamu jemputan. Ah. Daripada mana? Jauh ni. Okey, buat peace sikit, buat peace sikit. Peace. Buat good. Buat good. Ya, pandai. Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Ahmad dan juga Kasih Syafina, dan hari ini kita akan menunggang. Ah, saya jadi pembonceng. Adik saya bawa motor ini. Jadi aku tengok je lah apa yang jadi. Kepada korang yang baru kat channel ni, korang boleh subscribe channel ni dan kita akan mulakan gameplay kita sekarang juga. Good. Yeah. Jadi guys, kita bersama lagi adik saya di dalam episod pandai bawa ke tak? Itu dia. Jadi sekarang ni, adik saya dia nak bawa motor pula. Itu dah bawa kereta. Itu bawa Evo 9. Hari ni, adik saya nak bawa H2R pula. H2 atau H2R lah. Mana-mana lah boleh. Adik suka adik? Yeah. Adik pernah bawa motor? Pandai. Tunjuk good sikit. Okay. Let's go. Jadi kita... ni muka adik atas ni. Oh, muka adik. Ada banyak. Ada banyak car. Ada banyak motor. Adik suka motor kan? Ada dua ni. Ada satu Suzuki. Satu lagi ni. H2R. Mana adik nak? Ni atau ni? Nak ni? Tak nak? Nak ni? Nak ni? Adik suka ni? Betul suka ni? Okay, jom. Bawa adik. Okay, adik. Jadi, sekarang kita dekat mana, adik? Adik tengok map. Ni ada map. Tengok adik. Kita dekat LA. Los Angeles. Jadi, hari ni kita nak jalan-jalan, adik. Tak kisahlah adik nak pergi mana. Okay, adik nak layan corner tak? Adik layan corner. Alamak, apa salah tekan? Boleh bawa tak? Boleh bawa tak? Boleh bawa tak? Kena tepi sikit. macam adik bawa motor kita hari tu. Sama je adik. Cuma beza dia, dia kena corner. Dia kena corner, adik kena corner. Macam tu. Alamak, adik kontrol. Kejar sini. Okay. Kontrol adik. Adik boleh buat. Apa tak pegang adik sekarang ni? Apa... Adik, pandai lah adik ni, bijak lah adik ni. Okay, go, laju sikit. Woo, laju lagi. Yeah, adik pandai. Aku tak pegang. Adik, jangan pandai sangat adik. Jangan langgar orang. Okay, go, let's go. Ya, adik. Abang tahu adik boleh buat. Abang tahu adik. Astagfirullahalazim. Adik, kita masuk air, adik. Okey. Amboi, seronoknya dia. Oh, sabar adik. Sabar. Bergegar. Good, tunjuk good. Okey. Adik, kenapa yang pisah kat adik? Okey, faham. Let's go. Okey, adik. Jadi kita berada di mana, adik? Kita berada di Miami. Miami dekat US. Okey, adik, abang nak adik kona baring kat depan ni, eh. Okey, abang ajar, eh. Okey, 3 2 1. Okey, adik kona baring. 3 2 1 kona. Kona, adik. Woo! Wah, adik kona tengok bawah terus. Hebat, adik. Adik memang kona paling bagus sekali. Adik kona tengok bawah sekali. Okey, kona lagi. Ini kona lagi. Oi. Okey ni. Ni boleh. 3 2 1 kona. Kona. Kona lagi ya. Adik. Adik pening. So, apa nak pesan adik? Di mana ada kemahuan di situ ada highway. Faham? Okey, good. Alright. Adik dah ready nak buat kerja ni, adik? Adik pegang steering. Go. Pandang depan. Jangan pandang kamera. 3, 2, 1. Berlepas. Laju lagi. Adik buat Adik Sunman. Adik bukan Sunman. Adik Sun Girl. Alright. Abang nak ajar dia buat wheelie lah. Tengok abang seorang abang yang paling bagus ni dalam dunia ni. Okay. Adik nak wheelie, adik tekan ni. Okay, 3, 2, 1. Adik wheelie.
Adik. Woo! Adik Willy ni. Adik Willy. Okey, 3 2 tu. Wow, ya. Yeah. Okey, okey, adik tekan sini. Ha, kan. Kan. Ha, ha. Oh, adik tekan sini, adik tekan. Okey, one more time. Tahu dia kena bagi jalan straight dulu. Willy tak ada orang Willy sengit-sengit ni. Ha, adik dia kena Willy straight. Adik kan. Ha, ha. Wah. Wah, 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 adik. Adik pandai lah adik, adik buat. Okey, adik lagi sekali. Adik pandai. Ya, ya, ya. Wuh, langgar orang tak. Ah, no, no. Ya, adik masuk highway sekarang ni. Haa, ah, ni highway. Jadi highway ni adik boleh kejar top speed adik. Adik nak buat laju macam mana pun boleh. Okey, ni adik kena corner, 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 badan corner. Baring sekali. Haa, ah, ikut dia, ikut dia. Kalau dia baring, adik kena baring. Okey, sekarang ni adik boleh wheelie. Ya, jalan kosong. Okey, 3. 2 1 adik. Adik. Wow! Oh, jadi. Baik ah. Oh, adik suka. Oi, oh, calar motor aku. Oh, calar motor aku. Ha, handsome. Handsome adik. Eh, dia adik pandai bawa motor dia. Ya, yeah, sagat dia, sagat sekali sagat dia. Sagat dia, sagat dia. Hari kita polish dia adik. Ha, sekarang sagat. Ha, sagat lagi. Ya, yeah, sagat itulah. Itu memang cara bawa motor yang sebenar dia. Itulah cara motor yang sebenar. Ya, yeah, adik suka hati masuk dorong mana-mana pun boleh. Suka hati adik lah. Janji adik bahagia dek. Ya. Yeah. Atas. Atas ya, naik atas, naik atas. Betul. Sebab adik lah, saya, abang tahu adik suka macam binatang-binatang. Oh, adik, adik kenapa ada pada tepi? Wah, ada pada tepi kenapa? Adik pada tepi kenapa? Ya Allah. Ya Allah. Hmm, bagus. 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 Oh, adik cantik dek. Memang cantik dek. Memang handsome. Memang adik pandai bawa gitu, bawa motor. Okey. Oh, layan, layan. Layan. Layan, layan, layan. Oh, yo, adik. Lajunya, ya Allah. Apa benda adik pergi mana ni? Adik, adik pergi mana ni? Betul-betul abang cakap pergi hutan tempat lain, dek. Ni hutan lain ni. Yeah, ni rumah siapa? Ni rumah Kacik. Terima kasih. Kacik nak tinggal sini? Nak duduk di situ? Oh, kita, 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 kita pindah, eh. Adik tahu tu apa? Oh, tu apa tu? Bear. Bear? Oh, bear lari dah. Bear lari dah. Bel lagi dah. Okey, okey. Adik pusing balik tadi. Pusing balik. Okey. Tu bel. Tu bel. Tu kawan, kawan adik kan? Uh-oh. Bel datang. Bel datang. Bel datang. Ah, bel datang. Ah. Dia naik atas. Atas, dia naik atas, dia naik atas. Okey, adik pergi atas. Pergi atas tu, pergi atas tu. Pusing tadi. Pusing. Hah? Kita? Habis lah kita makan adik. Tu, nampak kawan kasih tu. Nampak kawan kasih tu. Okey, kasih pergi kat dia. Cakap hai kat dia. Hai. Ah, oh, dia menguap, dek. Menguap, dek. Tengok perangai. Tengok perangai. Macam ni lah cara memandu dengan paling betul sekali, dek. Ah, letak kepala atas tu. Bagus. Yeah. Adik. Okey, oh. Oh, adik dah lagak dia ke apa? Ha? Adik lagak dia kan? Okey, tengah bandar dia, dek. Jalan kosong. Willy, dek. Willy, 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 Willy. Woo, woo. Oh, oh, adik. Alright. Okey, adik corner. Woo. Woo, adik corner baring, dek. Adik corner baring. Up. Adik kau dah baring. Adik kau dah baring nampaknya. Adik kau dah baring. Oh. Boleh macam adik punya corner. Adik tengok di bawah eh. Adik tengok di bawah eh. Adik tengok di bawah. Okey, faham, faham. Boom! Wah, adik bawa dari bawah tu. Bolehlah adik. Asal adik, asal adik, asal adik rasa bahagia adik buat. Okey tu adik saya bawa adik melalui bawah tu. Bawah steering dia pakai dia tengok. Aduh, mudah adik. Pegang, pegang steering, pegang steering. So, okey jom jalan, jalan. Adik depan tu ada Aiwan. Okey, kita dah masuk dalam hutan dik. Okey, kita dah masuk dalam hutan. Ni macam kampung kita kan dik dekat depan ni. Jalan, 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 jalan. Alright, jalan ni, jalan ni, jalan. Alright, jalan ni, jalan, jalan. Oh, okay, corner ni, corner, corner. Oh, oh, adik corner lain macam ni. Adik corner lain macam ni. Adik corner lain macam ni. Oh, Allahu Akbar.
Hop, hop. Adoi. Oh, adik. Ah, oh, dapat tu, dik. Itu apa benda tu, dik? Okay, adik pergi dia, adik pergi dia, adik pergi dia. Tu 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 depan depan. Nampak. Adik tak nampak ke? Ah, itu. Itu apa nama dia? Abang pun tak tahulah, dik. Pau. Dia tak nampak adik lagi ni. Lari, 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 lari. Adik, kontrol. Kontrol. Adik nak berkawan dengan dia ke? Adik nak kawan dengan dia ke? Okay, four adik bawa setangan. Gaya macam orang besar dia adik bawa. Adik gambar gaya macam abang bawa kereta adik. Wah, gaya sebelah tangan eh. Memang padu adik. Memang padu. Okey adik. Ah, ini dipanggil corner adik. Adik kena layan corner. Ah, dia dah sampai kat sini. Okey, adik pegang ni. Adik kena fokus. Okay, abang guide adik eh. Abang guide adik. Okey. Okey, 3, 2, 1. Let's go. Oh, depan ni corner baik adik. Okey, adik pegang duduk kat sini. Pegang duduk. Okey, jadi ah, ada corner. Okey, 3, 2, 1. Corner, corner adik. Corner, corner. Woo! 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 Laju lagi, laju. Yeah! Yeah! Laju lagi! Laju lagi! Woo! Okay, tak apa, tak apa, adik. Memang boleh langgam. Masa abang bukan langgam macam tu. Langgam lain, benda lain. Benda lain. Ah, okay. Okay. Di depan ada banyak lagi. Banyak lagi korang. Banyak lagi korang. Okay, 3 dah tu. Go, korang, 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 korang. Kepadoi! Dia baring, adik, adik baring. Dia baring, adik baring. Dia baring, adik baring. Ah! Okay. Lagi sekali, lagi sekali. Dia baring, dia baring, adik, adik baring. Ah, yeah! Adik, adik baring cara lain tu, dek. Jadi, kita kat mana ni, adik? Abang Azam pun tak pernah sampai pun kat sini. Rasanya belum pernah sampai lagi. Adik lah yang discover lagi. Okay, bagus, bagus. Eh, ada. Apa nampak macam kucing ke anjing tu? Apa nampak something, dek? Mana, abang? Apa nampak tadi? Apa nampak tadi? Sira, apa nampak tadi? Apa nampak? Adik tak nampak ke? Ada apa nampak tadi? Hilang dah. Okey, adik. Jadi, adik nak pergi beraya lah, adik. Adik sini ada banyak-banyak rumah dia, adik boleh beraya. Ha? Adik banyak tu ada rumah. Sana-sana rumah. Adik kalau beraya mesti dapat duit, adik. Adik saya kalau memandu memang fokus habis. Memang fokus habis, tengok. Dia tak bercakap pun. Dia cakap bila perlu saja. Adik ada macam adik. Adik kan jadi YouTuber kan. Macam mana adik diam pula konten adik tu. Kita kat mana ni, adik? Apa tak pernah sampai pun sini, adik? Kita dah dekat... Hai? Kita kat Orange Country? Dah masa kita sampai sini? Adik kena follow tau kereta motor ni. Okay, abang bagi macam ni. Buat macam ni. Bawa macam ni. Barulah rasa. Okay, bawa adik rasa buat laju kan. Muka relax eh. Muka relax adik eh. Muka relax eh. Muka... Okey, sini. 3, 2, 1. Okey, adik masuk, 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 masuk. Adik! Adik! Okey, jom. Main. Okey. Baik, bagus. Adik, adik. Okey, abang pegang bahu adik supaya adik boleh corner dengan baring dia. Okey. Alamak, naik bukit. Naik bukit terus. Naik bukit terus. Adik, ini corner lain, dek. Ini corner lain, dek. Adik, ini corner lain, dek. Alamak. Kita dah ke atas bukit, guys. Kita ke atas bukit, guys. Oh, my. Kita ke mana, dek? Ya Allah. Allah Akbar, dek. Bawa kita pergi mana, dek? Oh. Alright, guys. Sampai di sini saja video pada ni. If korang suka video, korang boleh like video ni. If korang suka channel, korang boleh subscribe channel ni. Dan kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Alah, comel lah jadinya.